Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Hulu Kintang Muhammad Arafat Warisai Muhammad memenangi kesaman fitnahnya terhadap bekas pemimpin Parti Keadilan Rakyat PKR, R. Segar. Menerusi perintah meterai dikeluarkan Mahkamah Tinggi Ipoh hari ini, Segar selaku defendant diarah membayar ganti rugi kepada Muhammad Arafat sebanyak RM150,000. Defendant turut diperintahkan menerbitkan permohonan maaf serta memadam semua pernyataan tidak benar dan berunsur fitnah yang telah diterbitkan di mana-mana media sosial. Alhamdulillah, kita hari ini dapat bersihkan nama saya. Dia juga terlibat juga nama yang amat berhormat Perdana Menteri kita sebelum ini daripada Pemerintah. Katakan saya menerima wang tu daripada Presiden Keadilan dari parti. So, alhamdulillah, hari ini terbukti apa yang dinyatakanlah semua fitnah. Alhamdulillah. Naib Pengerusi PKR Perak itu menjelaskan tuduhan fitnah ke atasnya dibuat pada November 2021 antaranya melalui perkongsian video di media sosial. Dalam kenyataan fitnah itu, Muhammad Arafat dituduh menyalahguna wang kerajaan RM40,000 ketika COVID-19 selain menerima dana berjumlah RM450,000 daripada PKR dipimpin Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Presiden.